Di Dewan Rakyat, Tun Dr. Mahathir menegaskan yang kegagalan dasar ekonomi baru dan wawasan 2020 disebabkan kesilapan yang dilakukan kerajaan terdahulu. Justru Perdana Menteri memberi jaminan kesalahan sama tidak akan diulangi wawasan kemakmuran bersama 2021-2030 yang baru dilancarkan. Ahli Yang Berhormat telah menyebutkan semua kesalahan-kesalahan yang dilakukan dahulu yang menyebabkan gagalnya wawasan yang dicipta pada masa itu. Segala kesalahan-kesalahan ini akan dihapuskan apabila kita laksanakan dasar kemakmuran bersama. Kita tahu sekarang ini sebab-sebabnya yang dasar ekonomi baru itu telah gagal mencapai matlamatnya. Dan ini akan kita tentukan bahawa mereka yang akan dapat peluang memang pun berupaya untuk menggunakan peluang itu sepenuhnya. Hanya yang kita minta ialah supaya ada kesanggupan rakyat menerima dasar ini yang bukan lagi untuk memberi kekayaan yang mudah dengan segera, tetapi memberi kekayaan yang lebih mampan dan boleh meningkatkan sepanjang masa. Tun Dr. Mahathir menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Setiawangsa, Nik Nazmi Nik Ahmad pada waktu pertanyaan jawab lisan. Tambah Perdana Menteri, kegagalan DEB dan wawasan 2020 juga berpunca daripada pelaksanaan dasar yang tidak sesuai dengan matlamat asal wawasan 2020 oleh kerajaan ketika pentadbiran oleh Perdana Menteri kelima dan keenam. Meski ekonomi negara berkembang dalam tempoh berkenaan, namun pengagihannya tidak seimbang di setiap peringkat kumpulan pendapatan, etnik, wilayah dan rantaian bekalan. Malah ia diburukkan lagi dengan pentadbiran yang dicengkam oleh ketirisan, penyalahgunaan kuasa dan rasuah.